Saya Agung Kri Ahmad, mengajar di Sekolah Merdeka Khas Bali sejak tahun 2004 hingga sekarang. Dan saya mengajar mata pelajaran Sains, Teknik Maklumat dan Kajian Patan. Seperti yang kita dah belajar pada minggu lepas, manusia bernafas dengan menggunakan peparu. Semua benda hidup bernafas. Haiwan juga bernafas. Ini peparu manusia. Haiwan pun ada peparu. Tapi tak semua haiwan bernafas dengan peparu. Nanti kita akan kaji. Haiwan mana bernafas dengan peparu? Haiwan mana yang bernafas dengan lain organ pernafasan? Hari ini, cikgu ada bawa sejenis haiwan. Baik, hari ini cikgu bawa... Oh, kucing. Baik, cikgu nak... wakil daripada kumpulan satu datang ke hadapan. Baik, kumpulan satu datang ambil kucing. Baik-baik. Nah. Kumpulan dua. Dan kumpulan tiga. Baik, apa yang cikgu nak? Orang yang pegang tangan, pegang kucing. Cuba letak dekat telinga. Ada tak dengar bunyi? Ada tak dengar bunyi? Baik. Bawa kepada kawan supaya kawan dengar. Baik. Kumpulan tiga, bawa kepada kumpulan empat. Dengar tak? Suara apa yang kamu dengar dari kucing tadi? Sebab apa dia berbunyi? Bernafas. Sebab dia bernafas. Jadi kucing bernafas dengan menggunakan apa? Peparu. Kucing bernafas dengan menggunakan peparu. Baik. Kalau tengok depan, baik ini ialah peparu kucing. Ada di dalam dada, di bawah dada kucing. Baik, macam mana kucing bernafas? Baik, cuba tengok ke hadapan. Nampak tak? Yang berwarna biru adalah aliran udara masuk ketika kucing menarik nafas. Kemudian, udara keluar yang berwarna hijau. Itu cara kucing bernafas. Baik, sekarang ni wakil kumpulan bawa balik kucing ke hadapan. Bawa ke hadapan. Baik, kumpulan tiga, hantar kucing ke hadapan. Baik, cuba teka. Haiwan apa pula yang cikgu bawa? Baik, hari ini cikgu bawa seekor ayam. Ayam ialah kumpulan burung. Ini ayam. Tapi tak apa, ayam ni jinak. Ayam juga bernafas dengan menggunakan peparu. Sebab di paruh ayam ada lubang hidung. Pernah tengok lubang hidung ayam? Pegang tengok. Nampak tak? Kawan-kawan tengok. Baik, nampak tak? Pati tengok. Baik, kita tengok di bawah sini. Kawan ketua ini kumpulan satu datang tolong cikgu. Pegang ayam. Nah, ini ialah lubang hidung. Nanti cikgu tunjuk kepada kamu. Nah, ini ialah lubang hidung. Ayam, okey. Nah, ini lubang hidung ayam. Baiklah. Cikgu simpan balik ayam ni. Pada kali ini kita mengajar tajuk pernafasan, organ pernafasan haiwan. Oleh kerana haiwan ni ada pelbagai jenis organ pernafasan. Jadi hari ini kita nak menjelaskan kepada pelajar tentang perbezaan organ pernafasan bagi setiap haiwan. Jadi saya mulakan dengan pernafasan menggunakan peparu, iaitu kucing, ayam. Sekarang cikgu edarkan kepada kamu apa yang kita nak kena buat pada hari ini. Baik, kumpulan satu, wakil empat orang. Kumpulan dua, ketua kumpulan datang ambil. Kumpulan tiga, ketua datang ambil. Kumpulan empat,
Dalam kepala lima. Baik, apa yang nak kena buat ini? Perhati hadapan. Baik, apa tujuan uji kaji kita pada hari ini? Kita nak siasat organ pernafasan haiwan. Jadi kamu kena buat dalam kumpulan, satu kumpulan seramai 5 atau 6 orang. Baik, apa yang kita perlukan? Ikan. Kita perlukan ikan. Baik, cikgu nak wakil setiap kumpulan datang ke hadapan. Kumpulan pertama, kumpulan kedua, kumpulan ketiga dan kumpulan keempat. Baik, apa cikgu nak hari ini? Wakil kumpulan datang ke hadapan, ambil seekor ikan. Kumpulan pertama datang, bawa tray, ambil ikan. Kumpulan kedua, kumpulan ketiga, kumpulan keempat. Baik, apa yang cikgu nak sekarang? Kamu buka penutup insang dia. Baik, semua buka. Baik, kawan-kawan lain bantu. Macam mana? Tarik terus. Kemudian tarik terus hingga terkeluar. Buka satu kelopak jadi. Buka satu kelopak dia. Satu nutup. Tarik terus. Hingga terkeluar. Tarik tu hingga terkeluar. Yang pakai sarung tangan. Yang tak pakai sarung tangan jangan buka. Tarik. Tarik terus. Apa yang kamu nampak sekarang? Baik, itu ialah insang. Sekarang setiap kumpulan seorang datang ambil kantar tangan. Dengan kantar tangan, perhatikan insang. Baik, cuba tengok. Okey, tengok nampak tak? Yang ni ialah insang. Baik, sekarang cikgu nak bawakan salah satu ikan tadi ke bawah mikroskop. Semua berada di tempat masing-masing. Baik, sekarang kumpulan pertama bawa ikan ke hadapan. Okey. Cuba fokus yang ni. Matikan satu lampu. Baik, sekarang nampak tak jalur-jalur yang ada pada insang? Ini ialah insang ikan. Air akan masuk melalui mulut ikan, kemudian insang ini akan memerangkak, akan menyerap oksigen yang ada dalam air. Sebab itulah ikan boleh bernafas dalam air. Baik, sekarang perhati masih apa lagi parti di hadapan. Baik, nampak tak? Yang ini cikgu anggapkan sebagai kandungan oksigen di dalam air. Apabila air masuk melalui mulut ikan, kemudian keluar melalui insang ikan tadi akan menyerap oksigen yang berada dalam air. Sebab itulah ikan boleh bernafas di dalam air. Baik, sekarang lukiskan organ pernafasan ikan di dalam kertas muka surat 3. Baik, kalau tak dapat lukis dalam pada gambar di dalam tray kamu, lukiskan berdasarkan yang terpapar pada skrin di hadapan. Baik, siapa yang dah siap angkat tangan? Dan dengan menggunakan imaging mikroskop ni, kalau kita menggunakan mikroskop biasa, jadi pelajar hanya seorang pelajar yang dapat tengok. Pelajar yang mengkaji dan dia saja tengok. Dia tak boleh cerita pada orang lain. Tapi kalau menggunakan imaging mikroskop, seorang pelajar ini membawa bahan kajian, letakkan di bawah lensa, kemudian semua pelajar akan dapat lihat di skrin. Baik, sekarang wakil kumpulan datang ke hadapan. Kumpulan pertama,
Masukkan ikan ke dalam bekas dia. Kemudian ambil seekor ketam. Baik, kumpulan dua. Kumpulan tiga. Dan kumpulan empat. Apa yang cikgu nak kau buat sekarang? Berhati-hati. Baik, sekarang buka. Buka hati-hati. Buka cengkerang ketam, berhati-hati. Baik-baik, jangan jangan kasar, nanti luka tangan. Buka dari sini. Buka dari sini. Buka kita, kita buka, kita tolak dari sini. Kita pegang sini, tolak. Baik, dengan menggunakan kanta tangan, sila tengok benda yang warna putih kelabu. Nampak tak benda putih kelabu di belakang ketam tu? Itu ialah insang ketam. Apa dia? Insang ketam. Baik, sekarang balik ke tempat masing-masing. Baik, sekarang perhati ke depan. Sekarang satu kumpulan bawakan ketam ke depan. Kumpulan empat bawa ketam ke depan. Baik, semua sekarang kita perhati ke depan. Nampak tak? Yang ini ialah insang ketam. Ketam juga seperti ikan bernafas di dalam air dengan menggunakan organ pernafasan. Apa dia? Insang. Baik, sekarang balik kumpulan. Sila lukis organ pernafasan ketam. Baik, semua berhati depan. Ini adalah organ pernafasan ketam. Apa ni? Insang. Insang yang ada dalam ketam. Sebab itulah ketam juga dapat bernafas di dalam air. Baik, haiwan selanjutnya apa dia? Ikan dah. Haiwan selanjutnya ialah katak. Baik, sekarang setiap wakil kumpulan datang ambil katak. Pegang katak baik-baik. Jangan picit kuat-kuat, nanti dia mati. Baik, kumpulan dua ambil katak. Kumpulan tiga. Kumpulan empat. Dengan menggunakan tangan, perhati kulit katak tu. Semua tengok. Yang seorang pegang, tolong pegang katak. Tengok di belakang dia kulit dia. Di bahagian tulang, di bahagian rusuk, bahagian tepi dia, nampak tak? Ada macam mana kadang kulit katak? Lembap. Lembap. Kulit katak sentiasa lembap. Baik, sekarang berada di tempat masing-masing. Baik, sekarang kita nak tengok di bawah mikroskop. Kumpulan empat, bawakan katak ke depan. Baik, sekarang kita boleh tengok di kiri hadapan. Baik, nampak dah ada bintil-bintil di kulit katak? Ini ialah kulit katak yang lembap yang boleh membantu katak untuk bernafas. Selain daripada kulit lembap, katak juga bernafas dengan menggunakan peparuh. Ini ialah peparuh katak. Baik, sekarang cikgu nak bawa ke hadapan kamu masing-masing. Cuba tengok. Ini kumpulan pertama. Nampak tak? Nampak tak? Ini peparuh katak. Katak juga bernafas dengan menggunakan peparuh. Baik, kumpulan dua. Ini peparuh katak. Katak juga bernafas dengan menggunakan peparuh. Selain dia menggunakan kulit lembap, dia juga menggunakan peparu. Baik, kumpulan tiga. Tengok katak ni. Ini apa ni? Peparu. Ini peparu
10 katak dia dua, sebelah sini satu, tapi sebelah ini dah pecah lah. Tadi ada, sekarang sudah pecah sebab kena jarum. Tengok dekat. Nampak? Ini kulit lembap, yang ini peparu katak. Sini satu lagi paru tadi, tapi sudah pecah. Baik, sekarang apa yang cikgu nak kau buat? Okey, setiap kumpulan, hantar balik katak masuk ke dalam akuarium. Kumpulan pertama hantar kan? Kumpulan kedua, kumpulan ketiga. Kumpulan keempat. Baik, setiap orang lukis organ pernafasan katak dalam petak nombor 3 dan 4. Baik, lukis sekarang. Baik, sekarang kita tengok pula satu haiwan lagi. Apa ni? Itu belalang. Baik. Kumpulan satu dah tak ambil belalang. Kumpulan dua tunggu di belakang. Kumpulan tiga datang. Kumpulan empat datang. Baik, dengan menggunakan kanta tangan, sila perhatikan kepala dia, badan dia, kaki dia. Agak-agak dengan apa belalang bernafas? Apakah organ pernafasan belalang? Baik, sekarang dengan menggunakan kanta tangan, perhatikan keseluruhan bahagian badan belalang. Kaki dia, kepala dia, badan dia, perut dia. Cuba tengok dekat hidung dia. Nampak lubang hidung tak? Ada lubang hidung tak? Tak. Kalau tak, baik sekarang kau balik ke tempat masing-masing. Kita akan tengok belalang di bawah mikroskop. Baik, sekarang kita nak tengok di bawah pembesaran, di bawah mikroskop. Baik, kumpulan dua bawakan belalang ke hadapan. Baik, sekarang nampak tak mengapa perut dia kembung-kepeh? Ya, sebab dia bernafas. Perut dia kembung-kepeh sebab dia bernafas. Baik, perhati nampak tak ada lubang-lubang di bahagian perut dia? Di bahagian perut ni kita panggil abdomen. Di bahagian perut dia ni. Baik, lubang-lubang itu ialah kita panggil liang pernafasan. Jadi sebenarnya belalang bernafas dengan sistem trakea. Jadi keseluruhannya pembelajaran hari ini apabila menggunakan imaging mikroskop lebih baik daripada kita mengajar dengan cara teori ataupun berdasarkan pada model manusia.